Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak hari ini memberi jaminan Kerajaan Barisan Nasional BN Kedah akan menunaikan permintaan komuniti India di Pulau Langkawi. Najib berkata perkara berkenaan adalah di bawah bidang kuasa kerajaan negeri dan beliau sudah pun membincangkan permintaan berkenaan dengan Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Ahmad Bashar Mat Hanifah. Perdana Menteri memberi jaminan serta menyokong terhadap permintaan yang dikemukakan untuk kesejahteraan masyarakat India di situ. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Mesra Rakyat bersama Perdana Menteri di Padang MIC Bahagian Langkawi, Taman Sungai Raya, Kisap hari ini.